Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Lawas bakal mempunyai kompleks bangunan kerajaan yang akan menjadi mercu tanda pembangunan di utara negeri ini yang akan dibina tahun ini. Menteri Perancangan Sumber Dalam Sekitar Dua, Datuk Amar Awan Tengah Alias berkata, kompleks bangunan setinggi 15 tingkat dengan kos 120 juta ringgit itu akan menempatkan pelbagai jabatan dan agensi kerajaan dan dijangka siap dalam tempoh 3 tahun. Katanya projek bangunan hospital lawas juga sedang dilaksanakan dalam fasa kedua dengan peruntukan 185 juta ringgit. Dana uh, saya telah pun uh, mengarahkan kepada semua jabatan-jabatan uh, dan agensi yang terlibat untuk memastikan bahawa semua projek yang telah pun diluluskan hendaklah dilaksanakan dengan uh, uh, uh secepatnya. Dato' Amar Orang Tengah memberitahu demikian dalam sidang media selepas sesi taklimat mengenai projek-projek di Lawas di Majlis Daerah Lawas. Selain itu, kerajaan juga sudah meluluskan peruntukan berjumlah lebih 132 juta ringgit untuk melaksanakan pelbagai projek pembangunan di daerah itu. Peruntukan itu antara lain bagi projek pembinaan bangunan, jalan raya, jambatan dan jeti kerja pembersihan sungai, projek usahawan kerbau, peternakan ikan dalam sangkar, pertanian dan projek perumahan mesra rakyat PMR. Masyarakat di negeri ini dinasihatkan agar tidak hanya tertumpu kepada penjagaan kesihatan fizikal sahaja tetapi perlu juga menitik beratkan kesihatan mental. Menteri Kebajikan Wanita dan Kesejahteraan Komuniti, Datuk Fatimah Abdullah berkata menurut hasil kajian Kementerian Kesihatan pada 2015, Sarawak mencatatkan jumlah pesakit mental ketiga tertinggi dalam negara ini. Hujannya, kebanyakan individu yang menghidapi masalah itu adalah golongan yang berusia 16 sehingga 19 tahun dan yang kurang berkemampuan. Sejak 206 sehingga tahun lepas, jumlah pesakit mental di dalam negara telah meningkat sebanyak 11.2% dan peningkatan ini disebabkan pelbagai faktor. Antaranya krisis ekonomi, tekanan pengangguran dan juga persekitaran. Datuk Fatimah berucap dalam majlis penutupan seminar kaunseling profesional. Nasional 2016 di Kuching. Sementara itu, kaunselor yang memiliki ijazah sarjana muda dalam bidang tersebut di negeri ini disaran mendaftar dengan Lembaga Kaunselor Malaysia. Ini penting bagi membolehkan mereka mendapat sijil untuk memperaku tahap profesionalisma dalam bidang itu. Menurut Datuk Fatimah, setakat Oktober ini hanya 315 kaunselor telah berdaftar di seluruh negeri. Seminar dua hari anjuran Persatuan Kaunseling Malaysia, Perkama dan Universiti Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS itu disertai 230 orang kaunselor dari dalam dan luar negara. Ia merupakan landasan untuk pengamal kaunseling membincangkan isu berkaitan kesihatan mental dan juga bagi memajukan amalan kaunseling secara profesional. Fokus menjaga keamanan dan menjaga jenayah rentas sempadan di Persempadanan Malaysia dan Indonesia diteruskan dalam sesi Patroli Koordinasi Siri 2 2016 PATKOR. Komandan Batalion Infanteri 312 Kalah Hitam, Lieutenant Colonel Infanteri Yusuf Rizal dalam amanatnya berkata program Patkor antara lain berjaya mengatasi masalah penyeludupan barangan dan dadah selain mengawal kemasukan penduduk di kedua-dua negara tanpa dikemensah yang menggunakan jalan tikus. Beliau memberitahu demikian kepada pemberita selepas majlis perasmian Patkor yang disempurnakan Timbalan di Pegawai Logistik Komando Daerah Militer 121 Alam Banawa Wanawai, Kolonel Sukamdi disaksikan Panglima 3 Brigade, Brigadier General Muhammad Bustamam Mazin di Pos Kotis Nanga Badau, Kalimantan Barat, Indonesia. Lieutenant Colonel Infantry Yusuf juga berharap agar hubungan ketenteraan yang baik di antara Malaysia dan Indonesia terus dikekalkan ke arah keamanan bersama. Seramai 52 pegawai dan anggota lain-lain pangkat menyertai rondaan tujuh hari yang meliputi 25 km sepanjang laluan Nanga Badau. Penduduk Kampung Bunda Sepau Betung sangat berharap pembinaan bangunan sekolah baru di kampung itu dipercepatkan agar anak-anak mereka dapat meneruskan sesi persekolahan seperti pelajar lain. Bangunan sekolah SK Kampung Bunda runtuh lima bulan lalu akibat hakisan sungai. Wartawan Iwan Budi Anwar ada laporannya. Sejak itu, pelbagai langkah awal telah diambil oleh penduduk kampung dan pihak sekolah, termasuk menempatkan pelajar di sekolah-sekolah di seberang kampung itu, iaitu di SK Kampung Manggut dan SK Sepauh. Namun, sambutan terhadap cadangan tersebut amat dingin dan cuma pelajar tahun 6 sahaja meneruskan sisi persekolahan, selebihnya tidak berbuat demikian. Alasannya jarak sekolah terdekat terletak melebihi satu jam setengah perjalanan menggunakan bot dan diikuti jalan darat dari Kampung Buddha. Selain kos pengangkutan yang tinggi sehingga mencecah RM200 seminggu bagi seorang murid. Yalah kami tu muka dapat minta sekolah tu dibangun segera. Hmm? Kalau ia pun tak dapat segera minta pihak berkuasa terutamanya pihak Kementerian Pendidikan bertindak untuk Cari alternatif lain buat sementara waktu sementara membina blok bangunan sekolah yang sebenarnya. Kalau boleh untuk mengatasi masalah ini memanglah kami memang betul-betul mahu menteri-menteri yang berkaitan supaya dapat membuat ataupun membuat sekolah dengan secepat yang mungkin. Kerana situasi ini sudah lama, bermula dari bulan 6 sampai sekarang. Yang kami harap bahagian-bahagian bahagian yang berkaitan, bahagian kementerian, bahagian apa semua, tolonglah, tolonglah prihatin terhadap kami. Jangan, janganlah anggap kami itu dia nak tinggi semua. Kecewa, memang kecewa. Berapa lama itu dah. Kami minta, kami apa, langsung saya dah siap. Saya ada, saya ada. Puan masih ada tindakan langsung. Baiklah kami harap apa-apa dengarlah intihan kami semua, kami ambil kampung untuk Difahamkan tapak tanah lebih 4 hektar telah diluluskan oleh kerajaan negeri bagi pembinaan bangunan baru sekolah tersebut. Dan saya mencadangkan kepada jabatan negeri dan kementerian pelajaran agar dibina satu bangunan sementara yang lebih cepat mudah untuk disiapkan di tapak yang telah diluluskan oleh kerajaan negeri untuk sekolah ini. Bagi Muhammad Razi, walaupun bangunan sementara terbina kelak, namun bangunan sekolah tetap juga perlu didirikan supaya anak-anak di kawasan itu dapat diberikan pendidikan yang sempurna. Tanah dah tersedia. Kelulusan dah diperolehi namun persoalan yang memain di fikiran penduduk kampung ialah bilakah anak-anak mereka boleh kembali bersekolah. Irwan Budi Anwar bersama jurukamera Sepuan Senawi melaporkan untuk Berita RTM. Sarawak memerlukan tempoh sekurang-kurangnya tahun hadapan untuk melaksanakan sepenuhnya garis panduan serta peraturan memburu dan memperdagang buaya di negeri ini. Pengarah Jabatan Hutan Sarawak JHS Sapuan Ahmad berkata, walaupun aktiviti itu dibenarkan namun ia bergantung kepada peraturan dan kuota tertentu yang akan ditetapkan kelak katanya pihak JSS kini masih mengkaji semua aspek termasuk mengenal pasti bilangan buaya di sungai-sungai di negeri ini serta kawasan yang terancam jelas beliau pemberian permit itu nanti terbuka kepada semua terutama penduduk di kawasan yang terlibat konflik dengan buaya agar mereka mendapat hasil pendapatan yang sewajarnya. Sepuan bercakap dalam sidang media selepas menghadiri program dialog bersama Persatuan Burung Walid Miri dan agensi-agensi yang terlibat berkenaan dengan ekspor import sarang burung di Miri. Tambahnya melalui kajian yang dilaksanakan terdapat 10 batang sungai di negeri ini yang mempunyai kepadatan buaya yang tinggi iaitu di antara 8 hingga 14 ekor buaya bagi setiap kilometer. Sungai-sungai berkenaan -sungai ialah Batang Sadong, Sungai Tuang, Batang Krian, Sungai Seblak, Sungai Lingga, Sungai Sebuyau, Batang Lupar, Batang Seribas, Batang Baram dan Sungai Bakung. Sementara itu, Jabatan Hutan Negeri akan memperkasa kerjasama pintar dengan pelbagai agensi termasuk pihak berkuasa tempatan BBT bagi mengheret mana-mana pihak atau individu yang melanggar Peraturan Perlindungan Hidupan Liar 1998 ke muka pengadilan khasnya yang berkaitan dengan industri sarang burung walib. Menurut Sapuan, industri itu mampu memberi pulangan lumayan serta menyumbang pendapatan kepada kerajaan jika dilaksanakan mengikut peraturan yang ditetapkan. Katanya sebagai agensi peneraji industri itu, jabatan itu telah mengenal pasti beberapa isu yang timbul termasuk yang membabitkan alam sekitar, kesihatan awam, perindustrian selain isu antarabangsa berkaitan aktiviti ekspor dan import sarang burung. Jelasnya dialog itu memberi penerangan tentang peraturan yang diperuntuk dalam Peraturan Pelindungan Hidupan Liar 1998 seperti aktiviti menternak, memproses, mengeksport maupun mengimport produk berkaitan dengan sarang burung walid di Sarawak. Seramai 34 orang hadir dalam sesi dialog berkenaan yang terdiri wakil-wakil daripada agensi kerajaan dan swasta, penternak serta pemain industri burung walid di sekitar Bandaraya Miri. Kementerian Kebajikan Wanita dan Kesejahteraan Komuniti menggesa pengusaha-pengusaha tadika dan taska yang masih gagal untuk mendaftar di negeri ini supaya segera melakukan pendaftaran terhadap premis mereka. Menteri Muda Pendidikan Awal Kanak-kanak dan Pembangunan Keluarga Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali berkata, ia bagi memastikan kesemua tadika dan taska yang beroperasi telah berdaftar dalam usaha menjamin keselamatan dan kesejahteraan anak-anak. Beliau menjelaskan bahawa pihaknya sedang giat menjalankan penguatkuasaan terhadap pendaftaran tadika dan taska sejak September lalu. Beliau menjelaskan bahawa pihaknya sedang giat menjalankan penguatkuasaan terhadap pendaftaran tadika dan taska sejak September lalu. Ujar beliau, pengusaha-pengusaha yang masih gagal untuk mendaftarkan premis mereka akan dikenakan tindakan memandangkan pihaknya telah memberi peluang untuk mereka berbuat demikian. Dan yang kita cuba buat sekarang pastikan semua yang semua didaftarkan ya? kita akan cuba galakkan mereka daftar uh, mereka kalau nak daftar they have to comply to some of the standards and the rules set by the interstate set by the government ah eh, dia kena comply. Beliau yang juga adun Semerian ditemui pemberita selepas majlis lawatan dan penyerahan alat bantu mengajar kepada prasekolah di kawasan N7 Semeriang di Taska Permata Kemas Kampung Semerah Padi 1 Semeriang. Turuh hadir wakil daripada Jabatan Kemajuan Masyarakat Kemas, Zuraidah Jamali dan pengurusi Taska Permata Kemas Kampung Semerah Padi 1, Muhammad Taufik Apik. Seramai 300 kanak-kanak dan ibu bapa serta pengasuh dari 15 buah taman asuhan kanak-kanak TASKA dan taman didikan kanak-kanak tadika persendirian dan swasta di Bintulu akan berkumpul pada sambutan hari kanak-kanak peringkat bahagian Bintulu yang akan diadakan bermula 29 Oktober nanti. Pengerusi Persatuan Pengasuh dan Pendidik Awal Kanak-Kanak Bintulu, Mariani Jaafar memberitahu pelbagai aktiviti telah disusun bagi program dua hari itu. Ia termasuk pertandingan tarian kanak-kanak, pertandingan mewarna, zumba kanak-kanak dan pertandingan pakaian Halloween kanak-kanak serta himpunan bagi penggemar haiwan peliharaan. Program itu bertujuan untuk meraihkan kanak-kanak dengan melibatkan mereka dalam pelbagai program dan aktiviti yang boleh mempamer dan menyerlah potensi mereka. Mariani memberitahu beritahu demikian dalam sidang media sambutan Hari Kanak-Kanak Peringkat Bahagian Bintulu di Bintulu. Tambahnya sambutan itu juga untuk meningkatkan kesedaran masyarakat, terutamanya ibu bapa dan komuniti tentang tanggungjawab mereka dan memahami konvensyen hak kanak-kanak yang merangkumi kehidupan, perlindungan, pembangunan dan penyertaan. Seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, pada 10 pagi, Menteri Muda di Pejabat Ketua Menteri, Dato' John Siki Tayai merasmikan program Bomba Komuniti Sangat 2016 di Rumah Jampi Anak Iran, Bulu Anabta atau Bintulu. Dan terakhir sekali pada 2 petang bekas yang di-Pertuan Negeri, Tun Dato' Patinggi Abang Haji Muhammad Salaudin menyaksikan regata benak Batang Lupar di tebingan Batang Lupar, Sri Aman. Baik saudara, demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini dan untuk berita seterusnya, kita kembali ke Angkasa Puri bersama Nurul. Silakan.